Pasal batu ni macam rendah, ini air, kita kena keluar, ya? Semua besar, ya? Jadi jaga lah betul-betul, ya? Okey, dalam tu ada sliding, ada pelosok. Kalau selain guide kat turunkan kaki, silap, dah, ya? Jadi ikut arahan guide yang bawa ke orang semua ke dalam tu, ya? Lepas tu maksudnya macam lubang besar, rumah semua. Okey, sebelum kita masuk dalam sana dulu, ada tak boleh cakap asma ke jantung ke tempat-tempat resolusi ke? Saya ada semua sehat, ya. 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 Depan, diorang belakang, ya. Okey, kita punya guide nama Azizul. Tu Azizul. Ya, dia akan bawa semua ke dalam gua. Jadi, berapa puluh hari pun, bagi tahu dengan dia, ya. Okey, okey. Faham, ya? Okey, dah ready, ya. Okey, Azizul pun dah ready. Kita boleh tolong. So guide ada seorang? Guide seorang je. Yang dua orang nak patah balik halfway? Balik dia sendiri. Sampai 15 dia akan balik jalan. Okey. Okey. Okey dulu. Okey. Okey dah semua. Dia saiz Ida mesti lah muat. Itulah. Kecil lagi dah Ida. Korang tak nak bagi tahu dia ke nak letak benda tu? Pergilah, pergilah. Go, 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 go. Bagi tahu dulu, bagi tahu dulu. Okay, ada beberapa info di sepanjang jalan ni. Ada sungai. No, no, that's not sungai. That's, what do you call that? What do you call that? Brook? Tempurung, that's the grotto. Betul nanti balik kalau ikut sini. Lampu please. Kau tak pakai lampu ke? Pakai je lah. Tak, tak. Mana keluar? Is that keluar? Tu keluar ke? Apa patah balik lah. Patah balik. Ha. Okey. Okey, so saya bagi masa tu. Guys semua lah kalau nak gambar ke apa ke. Sebelum saya nak letak siot tu. Ha. Okey, ada nak gambar boleh gambar dulu ah. Pergi cakap ke dia. Okay, let's go up now. Sliding down the flowstone in Gua Tempurung. Oh,
so tapek, so tapek. Bang sini kapek pala. Why my student the last? Ayuh. Kecut perut lah diorang ni. Kenapa semua orang turun? Okey, aku turun macam nak ke sana terus. Please lah, uncle pakai short boleh buat. Oi, korang kena buat juga. Tak boleh escape. Okey, tapi kaki kanan pijak atas peha saya. Okey, nanti saya jaga kat bawah kan. Ha, nanti kaki kiri ni terus pijak dekat batu bawah tu. Dekat sini. Ha. Okey, dekat sini ya. Kaki kiri terus pijak dekat batu bawah tu. Jangan dua-dua kaki pijak atas peha. Patahlah nanya. Right. Okey, satu kaki kanan pijak atas peha. Satu lagi kaki pijak dekat bahagian batu bawah sana. Senang. Okey, ini kena support lah, kena pegang. Jangan tak pegang, jangan pegang kat sini ke atau dekat sini ke. Nanti bila time nak turun nanti nak tersepit pula kat sini kan. Ha, so pegang kat sini je. Okey, sini kena support, sini kena support. Baru boleh turun perlahan-lahan. Okey, dia tak tinggi pun. Jangan sampai. Oh. Tak apa, jangan kat lagi. Okey, siapa nak turun boleh turun dulu. Tentu. Okay, going okay, down yes. Lubang tikus. Okay. Nice. Up. Oh. Okay, tangan jangan lupa pegang sana satu, sini satu. Atas satu. Yes. Okay, kaki. Yes. Ah, kat sini dulu. Alright. Okay. Okey, pijak sini. Ha, sampai mana? Jangan. Okey, jaga kepala. Okey, pijak sini. Yes. Okey, terus pijak sini. Okey. Ada lagi. Ini tak lawa jenis ni tak silap saya ada makanan dia jenis buah-buahan atau daripada pucuk-pucuk daun ataupun daripada ulat-ulat.
Vegetarian bag.